sepasukan anggota KPDN HCP wilayah Pesuruh Kota Lumpur telah menjalankan pemeriksaan di sebuah premis pemborong minyak masak di Bandar Tun Razak, Kuala Lumpur susulan maklumat yang diterima daripada sumber-sumber dalaman kementerian. Hasil pemeriksaan di premis pemborong tersebut, pihak kementerian telah berjumpa dengan pemilik premis dan menyita dokumen-dokumen perniagaan bagi siasatan lanjut. Syarikat yang dilakukan pemeriksaan ini merupakan pemegang lesen borong minyak masak yang baru mula beroperasi sekitar Mac 2021. Walau bagaimanapun, hasil pemeriksaan pihak kementerian mendapati syarikat ini telah membekalkan minyak masak kepada syarikat yang tidak berlesen di Johor Bahru, Johor. Syarikat ini mendapat sumber bekalan daripada pekilang dan pembungkus repacker sekitar wilayah Persekutuan Tunggal Kuala Lumpur, Selangor, Perak, Kedah dan Pahang dan telah menyalurkan bekalan minyak masak ini ke syarikat tidak berlesen di Johor Bahru tersebut. Jumlah bekalan yang dibekalkan kepada syarikat tidak berlesen ini bermula April sehingga sekarang dianggarkan bernilai 1.6 juta kilogram dan melibatkan nilai subsidi sekitar RM960,000. Nilai subsidi ini amat besar dan merupakan satu kerugian kepada kerajaan. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, pihak kementerian memberi lesen kepada para peniaga untuk menjalankan perniagaan barang kawalan supaya perjalanan perniagaan ini mengikut undang-undang dan di samping itu untuk membantu kerajaan membekalkan, mengedarkan bekalan minyak masak subsidi kepada golongan sasar. Namun, dalam pemeriksaan ini didapati syarikat ini telah menyalahguna dan menyeleweng lesen yang digunakan tersebut dan sehubungan itu tindakan undang-undang diambil. Kes disiasat di bawah Peraturan 92B Peraturan Kawalan Bekalan 1974 iaitu membekalkan barang kawalan minyak masak kepada pihak yang dilesenkan. Sekiranya disabit kesalahan, boleh dihukum di bawah Seksyen 22 Akta Kawalan Bekalan 1961 iaitu bagi individu jika disabit kesalahan, boleh dikenakan denda tidak melebihi RM1 juta atau penjara tidak melebihi 3 tahun. Manakala bagi syarikat, jika disabit kesalahan, boleh dikenakan denda tidak melebihi RM2 juta.